Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kepada para penonton atau pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apa khabar semua? Mudah-mudahan semua dalam keadaan sihat walafiat ya. Baik, insya-Allah hari ini saya akan berkongsi tazkirah Zuhur Majid Mujahidin masih dalam tajuk Sallu ala Nabi, dan hari ini ada siri yang kelima, iaitu pengorbanan Rasulullah SAW di akhirat dalam hadis Muslim yang saya berkongsikan dengan para penonton. Baik, sebelum itu mari kita sama-sama berselawat ke atas baginda Rasulullah SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaat Rasulullah SAW, dan mudah-mudahan apa yang saya sampaikan dalam hadis Muslim ini ia memberi manfaat kepada anda dan saya juga, insya-Allah ya. Sebelum itu mari kita berselawat ke atas Nabi. Salawatun karim syahra wa hawla alfa alfin ala rasulil mu'alla. Salawatun karim syahra wa hawla ألف ألف على رسول المعلى صلوات الكريم شهرا وحولا ألف ألف على رسول المعلى يا الله يا الله يا فتاه يا عليم رب افتح قلوبنا فتوح العارفين يا الله يا الله يا فتاه يا عليم رب افتح قلوبنا فتوح العارفين يا الله يا الله يا فتاه يا عليم رب افتح قلوبنا فتوح العارفين حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. Alhamdulillah, syukur kita yang terasa semua ya, baca selawat dan zikir. Mudah-mudahan insya-Allah kita mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita teruskan dalam tazkirah Zuhur ini. Baik, dari hadis dari Abdullah bin Amr bin Aus radhiyallahu katanya Nabi sallallahu membaca firman Allah yang menyebutkan doa Ibrahim alaihissalam, Rabbi innahu kunna awlaina katsiran minan nasi faman tabi'ani fa innahu minni. Artinya, ya Tuhanku, sesungguhnya berhala-berhala itu telah menyesatkan kebanyakan manusia, maka siapa yang mengikutiku, sesungguhnya orang itu termasuk golonganku. Surah Ibrahim ayat 36. Dan kemudian dan doa Nabi Isa alaihissalam, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka wa anta ghafir lahum fa innaka antal azizul hakim. Artinya, jika engkau siksa mereka, maka sesungguhnya mereka adalah hamba-hambamu, dan jika engkau ampuni mereka, maka sesungguhnya engkau maha perkasa lagi maha bijaksana. Dan surah Al-Ma'idah ayat 118. Lalu Rasulullah SAW mengangkat kedua tangannya seraya berkata, Allahumma ummati ummati, wahai Allah, umatku umatku. Dan sesudah itu Nabi SAW menangis. Maka berfirman Allah Azza wa Jalla kepada Jibril AS, hai Jibril, pergilah kepada Muhammad, dan sesungguhnya Tuhanmu maha tahu, tanyalah kepadanya kenapa dia menangis.
Maka perinah Jibril kepada Nabi SAW menanyakan kenapa dia menangis. Rasulullah SAW menceritakan kepada Jibril kenapa beliau menangis dan mengatakan padahal Allah Maha Tahu atau mengetahui. Maka firman Allah, hai Jibril, pergilah kepada Muhammad, katakanlah kepadanya, aku akan membolehkanmu membela umatmu dan tidak akan mengecewakanmu. Hadis riwayat Muslim. Para penonton yang budiman, sayangnya Nabi SAW kepada umatnya, iaitu kita, dan dalam keadaan bagaimanapun Nabi masih ingatkan umatnya. Dan dalam hadis Muslim ini bahawa Allah tidak akan mengecewakan kekasihnya itu Rasulullah SAW untuk membela umatnya di akhirat kelak, iaitu kita para penonton. Dan bukan hanya di dunia saja Nabi mendoakan umatnya, malah di akhirat nanti baginda akan memberikan syafaat dan sujud kepada Allah sehingga umatnya tiada lagi di neraka kecuali orang-orang yang mensyirikkan Allah, yang memang ditentukan Al-Quran harus kekal di dalamnya. Na'udzubillah min zalik, ya Allah jauhkanlah dan dari mensyirikkanmu ya Allah, dan pelihara kami ya Allah hati kami jalan yang lurus. Baik, dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah SAW bersabda, nanti pada hari kiamat Allah akan mengumpulkan seluruh umat manusia. Ketika itu mereka saling berkata satu sama lain, bagaimana kalau kita mohon syafaat kepada Tuhan kita, semoga dia membebaskan kita dari tempat ini. Lalu mereka pergi kepada Adam AS dan berkata, anda adalah Adam, bapa seluruh umat manusia. Anda diciptakan Allah dengan tangannya sendiri. Kemudian ditiupkannya roh ke tubuh anda dan disuruhnya malaikat sujud kepada anda. Lalu mereka sujud. Tolonglah kami, mohonkan kelapangan kepada Allah, sesungguh kami dibebaskan dari kesengsaraan yang kami derita ini. Jawab Adam AS, aku tidak sanggup menolong kamu semua. Lalu Adam menceritakan kesalahannya yang menyebabkan dia malu kepada Allah. Namun begitu, kata Adam AS, cubalah datang kepada Nuh AS, Rasul pertama yang pernah diutus Allah. Maka mereka pergi ke Nuh AS, tetapi Nuh juga mengatakan tidak sanggup membela mereka kerana dia malu kepada Tuhannya sehubungan dengan kesalahannya. Namun dia menganjurkan mereka datang kepada Ibrahim AS yang dijuluki dengan Khalilullah, iaitu kekasih Allah. Mereka pergi kepada Ibrahim AS, tetapi Ibrahim juga mengatakan, aku tidak sanggup menolongmu kerana aku malu kepada Tuhanku kerana kesalahanku. Cubalah datang kepada Musa AS. Nabi Musa juga menyesal tidak sanggup menolong mereka kerana dia malu kepada Tuhannya. Sehubungan dengan kesalahannya, dia menganjurkan supaya mereka datang kepada Isa, Ruhullah wa kalimatuhu, iaitu ruh Allah dan kalimatnya. Lalu mereka pergi kepada Nabi Isa AS, tapi beliau berkata, aku tidak berwenang menolong kamu semua. Pergilah kepada Muhammad SAW, seorang hamba Allah yang telah diampuni dosa-dosanya, baik yang lama maupun yang baru. Kata Nabi SAW selanjutnya, mereka itu kerana itu mereka mendatangiku, lalu aku mohon izin kepada Allah dan Allah memberi izin kepadaku. Kerana itu aku langsung sujud kepadanya, sedangkan Allah membiarkanku sujud sampai lama sekali. Kemudian dia berfirman, hai Muhammad, angkatlah kepalamu, berbicaralah, bicaramu akan diterima. Maka ku angkat kepalaku seraya memuji Tuhanku dengan puji-pujian yang diajarkannya kepadaku. Kemudian ku mohonkan pembelaan umat manusia sesuai dengan ketentuan yang telah digariskan Allah bagiku. Sesudah itu aku keluarkan mereka dari neraka, lalu ku masukkan ke dalam syurga. Sesudah itu aku sujud kembali dan Allah membiarkan ku sujud sampai lama. Setelah itu dia berfirman, hai Muhammad, angkatlah kepalamu, berbicaralah, bicaramu akan didengar. Mintalah, permintaanmu akan dikabulkan. Belalah, pembelaanmu akan diterima. Lalu ku angkat kepalaku seraya memuji Tuhanku dengan puji-pujian yang diajarkan Allah kepadaku. Sesudah itu barulah ku mohon pembelaan bagi umat manusia sesuai dengan ketentuan yang telah digariskan Allah bagiku. Lalu aku keluarkan mereka dari neraka dan ku masukkan ke syurga. Kata Nabi SAW melanjutkan, aku lupa apakah kali yang ketiga atau keempat di mana susah itu aku berkata, ya Allah, tidak ada lagi yang tinggal dalam neraka kecuali orang-orang yang memang ditentukan Al-Quran harus kekal tinggal di dalamnya. Hadis riwayat Muslim. Dan dari hadis Muslim ini juga yang hampir sama, di hari kiamat manusia berjumpa dengan Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Musa, Isa dan akhirnya kepada Nabi Muhammad SAW. Memohon pertolongan atau pembelaan untuk membela mereka. Dan akhirnya Nabi Muhammad SAW sujud kepada Allah yang agak lama, dan Allah berfirman, ya Muhammad, angkatlah kepalamu, mintalah, permintaanmu akan dikabulkan, belalah, pembelaanmu akan diterima. Maka ku angkat
kepalaku seraya berkata, wahai Tuhanku, umatku, umatku. Lalu difirmankan Allah kepadaku, ya Muhammad, masukkanlah ke syurga umatmu yang tidak pun lagi dihisab, diadili melalui pintu-pintu sebelah kanan. Sedangkan yang lain secara bersama-sama dari pintu-pintu yang lain. Demi Allah yang jiwa Muhammad di tangannya, sesungguhnya jarak antara dua daun pintu dari pintu-pintu syurga itu adalah kira-kira sejauh antara Mekah dengan Hajar, nama sebuah desa di Madinah, atau antara Mekah dengan Buhrah, iaitu hadis riwayat Muslim. Para penonton yang rahmat Allah, segala muslim dalam hadis Muslim ini bagaimana cerita Rasulullah SAW kepada umatnya, dan sehingga kepada semua manusia meminta syafaat kepada Rasulullah SAW, dan ada di antara yang terus masuk syurga tanpa dihisab, umat Muhammad, seperti diterangkan tadi. Dan begitu juga pengorbanan baginda di akhirat untuk meminta kepada Allah bagi umatnya, sehingga sujud kepada Allah untuk mengeluarkan umatnya atau hamba Allah dikeluarkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, sehingga tiada lagi yang ada kecuali orang-orang yang ditunjukkan Al-Quran harus kekal tinggal di dalamnya. Subhanallah bihamdihi, subhanallah azim, astaghfirullah. Sampai di sini dahulu saya berkongsi dalam hadis Muslim pada hari ini. Hingga ketemu lagi pada minggu depan. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih.